Drama bersiri terbitanku Semangat Aktor Sendirian Berhad bertajuk Ampas disiarkan di Astro Citra setiap Rabu dan Khamis pukul 9 malam. Tarikh tayangan 10 Ogos 2022. Pelakon Tony Eusoff, Taufiq, Izmir, Tawaff, Elly, Azizi, Aloeng, Silalahi, Dboy, Hamdan, Imuda, Atilia, Haron, Siti, Saleha, Aziz, M.Osman, Vanidah, Imran, Mimi, Fly, Fiza, Thomas, Di Al-Hadi.